web. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Gray. Black. Gray. White. Red. Yay! Red. Blue. Blue. Yellow. Yay! Yellow. Green. Yay! Green. Pink. Pink. Orange. Yay! Orange. Purple. Yay! Purple. Brown.
Brown. Gray. Yay! Gray. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White. Red. Blue. Yellow.
Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White.